itu saya mulakan majlis ini dengan Asma'ul Husna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euh. Suara tak clear je. Tak clear. Oh, ah, tak clear, tak clear. Saya tak, tak, clear dengar. Eh? Tak. Lagu tak clear eh? Ya, ya. Ha, ah, tak, Suara dengar. Asma hmm. Lusina tak clear, tak dengar. Okey, saya mula. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعي المحي المميت الحي القيوم الوالي Ji eh, uh, nampaknya Alhamdulillah uh, masih belum ramai lagi Ji. Lah, Ada baru tiga orang je. Saya Tuan Haji dengan Rosmah uh, uh, Rosma JB ni. Kita tunggu sebentar lagi eh. Saya tengah mengajak dia dalam WhatsApp. Tak dengar Haji? Uh, mikrofon, mikrofon. Okay. Tapi uh, muka saya tak nampak kan? Eh nampak, nampak dekat tempat saya saya tak nampak. Ni oh, okey nampak. Okey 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 okay, oh, okay. Nampak. Okay, nampak okay, okay. Saya ingat sebab tak ada tak ada yang yang join lagi saya tengah mengajak dekat WhatsApp dekat dalam dalam group sekejap. Nampak ah. je lah Ustaz. Ah oh, mak Kak Rosmah ah, kata memanglah ah, ah. alhamdulillah terima kasih. Okey okey okey. Ah, ah. Okay, okay. uh, main kalau mana-mana ada lagu-lagu tu panggil ah, okay, Haji okay. Baik, tu. Baik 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 Haji. Okay. Saya okay. mainkan Sampai lagu dia. Haji eh lagu Haji bagi tadi. Ya, yeah. Okay. Silakan. <laughs> Ya manda tu karam, tanah suci mada. Ya manda Okey Saya rasa saya kita boleh mulakan. Baik. Okey. Boleh tuan guru. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Qul rabbi sirli sadri wa yassir li amri wahlul wa عقدة من الثانية فهو قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خص إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتوسل الحق وتوسل بالسلام صدق الله العظيم Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril zati wa siril sari fi sairil asma'i wa sifati wa ala alihi wa sallim. wasallim. Amma ba'du. Sidang pendengar hadirin hadirat yang dirahmati Allah di Raudatul Jannah. Marilah kita bersama-sama hadir ke dalam taman-taman surga. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan bahawa sebelum masuk ke surga, lalulah taman-tamannya sesungguhnya taman-taman surga itu terletak di atas muka bumi ini. yakni ni jannah. Barang siapa yang menuju ke taman-taman surga, majal-majal ilmu, majal-majal zikir dan seumpamanya, sesungguhnya mereka telah melalui di antara beberapa taman-taman surga. Taman-taman surga yang lain juga ada sebut di dalam alam barzah itu, di dalam iliyin, merupakan juga taman-taman surga. Tercatat di dalam kitab Subhanallah Tabarakallah dalam kitab fiqah yang menyatakan bahawa mereka yang berkunjung atau mendatangi taman-taman surga itu dinaungi oleh 70 ribu para malaikat dari bumi sampai ke langit ketujuh. Lalu mereka ini mendoakan kepada semua para para pelajar ataupun para mukmin yang menghadiri dirime ke dalam taman-taman surga ini. Mereka lalu didoakan datang mereka dan pulang mereka. Datang mereka dalam harapan pulang mereka dengan pengampunan. Subhanallah. Tabarakallah. Sesungguhnya. Beruntunglah para mutalibin, mereka yang hadir ke dalam taman-taman surga ini untuk belajar mendengar, menghayati, seterusnya mengamalkan sunnah baginda Nabi SAW. Mereka didoakan oleh para malaikat. Di antara majlis-majlis taman-taman ilmu ini, dihadiri kelebihannya ialah Allah SWT memanjangkan usia mereka yang selalu hadir duduk di dalam majlis-majlis ilmu taman-taman surga. Pertama, Allah SWT ampunkan dosa mereka, diri mereka serta keluarga mereka. dan Allah SWT tambahkan rezeki bagi mereka. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tambahkan kecerdikan dan kepintaran mereka lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala anugerah dengan rahmat Allah. Sesungguhnya hidup manusia di atas muka bumi ini tidak lain dan tidak bukan adalah mendapat mardatillah ini yani, redha kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Sekarang sudah terasa bukannya uh, panasnya haba tetapi panas membara rindu kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam rindu kepada baitullah ingin mengunjungi baitullah bertemu dengan Allah subhanahu wa taala ya Allah ya rahmani ya rahim sesungguhnya mereka yang datang ke rumah Allah yakni baitullah mereka tidak panggil do you forrahman yakni tetamu-tetamu Allah subhanahu wa taala dan disebut labaikallahumma labaik labaikalasyrika lak labaik, labaikala labaik inal hamda ni'amata laka wal mulk la syarika Subhanallah. Beruntunglah sahabat-sahabat kita yang telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendatangi rumah Allah, yakni Baitullah. Terusnya mereka berziarah, bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, tetamu yang Allah Subhanahu wa taala undang pada pagi ini dalam rawatul Jannah. Anda semua adalah merupakan orang yang terpilih duduk dalam rahmat Allah di pagi Jumaat yang mulia ini hampir kepada beberapa detik lagi sampai pada hari raya kurban atau pu'udiyah yang kita panggil hari raya Aidul Adha. Di dalam hari raya Aidul Adha ini ada di dalam bersiwa kurban. Cuba kita lihat dulu bagaimana dalam suratul Hajj ayat 22. Eh? A'udzubillah minasyaitanir rajim. Allah berfirman, "Zalika wa man yu'azzam sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Demikianlah perintah Allah dan sesiapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah maka sesungguhnya itu timbul dari ketakwaan lan yanal Allahul luhum lan yanal Allahu ummuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum daging-daging korban darahnya itu sekali-kali tidak dapat mencapai keredaan Allah Subhanahu wa tetapi ketakwaan kamulah yang dapat mencapainya eh okay. suratul hajj ayat 22 dan firman Allah subhanahu wa ta'ala dari suratul ma'idah. A'udzubillah minasyaytanirrojim. Innama itaqabbalu wahu minal muttaqin Sesungguhnya Allah hanya menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Bila sebutnya korban, rintikan daripada peristiwa yang awal. Nanti kita lihat pada slide. Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan anak-anak Nabi Adam dan Siti Hawa. Anak-anak Nabi Adam AS. Peristiwa ini berlaku ketika Allah SWT telah melahirkan daripada perut Siti Hawa dan Adam Allah melahirkan yakni 40 kali Siti Hawa melahirkan anak dan setiap kali lahir itu Allah SWT karuniakan dengan pasangan adik-beradiknya lelaki dan perempuan Adapun daripada peristiwa ini Nabi SAW menceritakan dan diterangkan juga di dalam Al-Quran daripada surah Al-Hajj itu sendiri Pesai quran pertama diterima oleh Allah SWT daripada Habil dan Kabil Mengikut syariat ketika Nabi Adam AS Mereka berkahwin dengan adik-beradik tetapi bukan adik-beradik sekandungan Kandungan yang pertama daripada Khabil. Kemudian kandungan yang kedua daripada Habil. Habil ini pasangannya adalah dalam kandungan itu adalah is, uh, adik perempuan yang bernama Labuda. Sementara Khabil adik sekandungannya namanya Iklimah. Mengikut syariat Allah SWT memerintahkan Adam mengawinkan anaknya. Ketika itu manusia tak ada. Zuriat yang pertama inilah dia daripada Kabil dan Al-Khabir daripada bagi panggil Nabi Adam AS memerintahkan tidak boleh mengawini saudara sekandungan tetapi kandungan yang lainnya boleh. Eh? Telah ditetapkan mengikut syariat Habil dikawinkan dengan kakaknya kandungan yang lain yang bernama Iklimah yang paras rupanya sungguh cantik dan menawan jilid awan. Eh? Masya Allah mana mungkin tak cantik anak daripada surga eh subhanallah tabarakallah uh, yang ada dekat atas muka bumi ini tak secantik itu ini adalah karunia Allah Subhanahu taala sementara kabil pula dijodohkan dengan labuda labuda ni anak nabi adam tidaklah secantik paras seperti iklima namun di kesinilah kita lihat bahawa berlaku konflik antara Habil dan Qabil. Lalu mereka bergaduh. Mereka kata, ini terangkan dalam Al-Quran itu juga, sesungguhnya iklimah itu adalah milikku kerana ia satu kandungan daripada Engkau habil, engkau kahwin eh, dengan adik engkau itu eh, yang satu kandungan dengan engkau. Habil kata, ianya menurut perintah daripada ayahnya. dan perintah itu turun daripada Allah Subhanahu SWT. Tetapi kerana tidak puas hatinya, Maka peristiwa ini khabarkan kepada Nabi Adam AS. Lalu Nabi Adam memanggil kedua-dua anaknya. Wahyah Khabil dan Khabil. Sesungguhnya telah datang perintah Allah SWT untuk mengawinkan kamu berdua dengan pasangan daripada kandungan yang lain. Khabil di uh, khabil, dikawinkan dengan kakaknya yang bernama yang bernama Iklima sementara uh, Kabil pula dengan Labudah namun tidak diterima oleh Kabil, Kabil abang, biasa juga cakap, aku kan abang kau, kau siapa? Ah, ha, maknanya lebih kurang macam gitulah. Tidak diterima. Namun wala bagaimanapun Allah SWT memerintahkan mereka melakukan korban. Di dalam peristiwa ini, Allah SWT nak lihat siapakah hatinya bersih dan keikhlasan yang tinggi. Namun, keikhlasan ini tidak diterima sepenuhnya oleh kami. Allah SWT memerintahkan mereka berdua melakukan ibadah korban. Habil memelihara kambing yang banyak. Ya, ini kibas atau berbiri-biri yang bulu tebal tu. Sementara kabil pula dengan pertanian. Ya, dikaruniakan dengan kebun yang luas menanam mudah. Di dalam peristiwa ini, keikhlasan terjelas. Peristiwa ini, Habil memenyembahkan sembahan mereka yakni korban mereka dengan binatang kibas yang begitu cantik. Sempurna dan cukup sifatnya. Ah, ha. Tambing pun handsome. Dia janggut lagi kan. Ah, ha. Sementara kabil pula hati yang tak puas hati. Dia menyembahkan kepada Allah SWT dengan korbannya daripada gandum yang hampa, yang tak ada kualiti. Ah. Ha. Kita kalau nak makan gandum, tepung yang dikualiti kan. Yang ni kalau tak ada kualiti tu, dia dah disimpan berkulati namanya. Jadi, sudah barang tentu. Allah SWT memerintahkan letakkan sembahan mereka itu di satu tempat. Lalu Allah SWT mengirimkan api. Lalu api ini turun dari langit menyambar kambing yang disembahkan oleh Habil. Maka si Kabil tidak puas hati. Dia dapati Kabil punya persembahan telah diterima oleh Allah SWT. Ini menimbulkan rintitan. Dah lah nak dapat dengan iklima tak dapat. Korbannya tak diterima. Maka dendam di dalam hatinya. Bertambah-tambah. Eh? Tuan-tuan hadirin. Hadirat yang dirahmi Tuhan Allah. Perintah Allah kepada Nabi Rahim itu. Bab yang kedua. Bila peristiwa ini tak diterima. Maka apa kata Kabil? Wahai Habil, kau oh tunggulah saatnya akan tiba. Aku tak dapat iklima. Tak apa. Dan kau juga tak dapat. Dan ingatlah, aku akan membunuh engkau. Ini jelas di dalam surah Tuhan. Jadi diceritakan bagaimana peristiwa korban itu sendiri. Maka kerana hasad hati, dengki dan cemburu. Jadi peristiwa cemburu sakit hati ini adalah merupakan peristiwa yang kedua ya tuan-tuan. Peristiwa yang pertama di mana cemburunya iblis la'nallahu asalnya ketua para malaikat yang namanya Azazil atau Aziz Azazil. Aziz nama Allah Azazil nama ketua para malaikat. Tetapi kerana cemburu dan sakit hatinya kepada Nabi Adam alaihissalatu wasallam lalu dia mengasut Nabi Adam dan istrinya supaya memakan buah kholi, yakni buah larangan Allah SWT. Apakala mereka memakannya, maka terlucutlah pakaiannya. Lalu terbuang air besarlah. Ia di dalam surga. Sedangkan dalam surga tak ada orang berat, tak ada orang kencing. Semua jadi macam angin macam itu. Eh, gas. Tapi ini telah menyebabkan bumi bumi surga itu telah dicemari dengan bauan dan kekotoran. Maka bapuh hatilah Allah Subhanahu campakkan turunkan Adam dan Hawa ke bumi. Peristiwa pertama, peristiwa kedua, hasutan daripada iblis supaya Qabil membunuh adiknya. Astagfirullah Maka berlakulah peristiwa pembunuhan yang pertama. Pembunuhan pertama itu bukan korban tapi kita korban. Yang terkorban adalah Habil. Ini menunjukkan bahawa da'iyah iblis ni cukup halus. Satu motivasi yang dapat dilihat daripada iblis ni sifatnya yang bagus satu je. Tak pernah putus asa. Yang lain semua tak guna. Ha, menghasut. Dia ada tentera di bawahnya ada syaitan. Ini jama' pada syaitan. Dan di bawahnya juga ada jin. Jantan dah betul mana? Dah ada di kalangan mereka itu yang kafir dan muslim. Di kalangan mereka yang muslim itu, jin itu Allah SWT jadikan. Eh, wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan manusia dan jin, manusia dan jin muslim ini, jin Islam illa liya'budun melainkan untuk menjadi hamba dan mengabdikan diri kepada aku, yakni ta'abud beribadah kepada Allah Subhanahu taala dengan tanpa kompromi. Allahu akbar. Inilah hebat. Jadi setelah matinya si Habil di tangan Qabil maka Allah Subhanahu menurunkan hidayah petunjuk kepada Kabil. Kabil dah jadi takut ni. Macam mana nak cakap dengan ayah? Aku dah bunuh adik aku ni kerana sakit hati dan dendam. Tak pun dapat kahwin dengan iklima. Eh? Lah budak apatah lagi. Memang dia tak dapat berkahwin pun. Kerana perisi itu menjadi susah hati dia. Lalu Allah SWT menghantarkan pasangan burung gagak. Eh macam ni burung gagak ini. Kita ni kita pada slide tu. Saya burung gagak telah bergaduh antara satu sama lain. Maka berlakulah kematian. Eh? Kawannya dipatuk lalu mati. Dan digagak ni Allah SWT lah berikan ilham kepada mereka. Eh, ha, Ini insting, perasaan. Tahu dia kalau dah mati apa nak buat. Maka digalikanlah dengan paruhnya pasir dilihat oleh kabil. Oh apa dibuat ni? Gali pasir eh? Ha. Gali pasir kemudian diirit kawan itu dia masuk dia dalam pasir lalu ditimbun. Kabil membunuh adiknya si Habil dengan menghampakkan kepala si Habil ini dengan batu yang besar. Pecah sampai mati. Ini adalah ketentuan Allah SWT. Tanpa peristiwa ini, kita tak akan tahu yang namanya satu korban, yang mana satu terkorban. Ajaran peristiwa yang pertama, pembunuhan manusia adalah anak Nabi Adam. Hadirin hadirat ya dirahmati Allah ini anak Nabi. Anak Nabi pun dengan keadaan maksum terpelihara oleh Allah SWT pun terlepas daripada gangguan Iblis la'alan Bagaimana pula dengan kita umat baginda Nabi Muhammad SAW yang setiap masa, setiap ketika akan diganggu dan terus diganggu kerana ketidakpuasan. Jadi kita dah fahamlah sekarang daripada disebabkan ni orang yang sakit hati, orang yang tak puas hati, orang yang bengkak hati, tengok orang kaya, dia susah hati, tengok orang miskin, dia lagi pula sakit hati takut orang minta harta dia, nampak orang pakai kereta besar, dia pensan bagi anak mati. Kerana apa? Sakitnya hati. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan bahawa Rasulullah kata aku suka kepada umatku yang kaya kerana bila mereka kaya, mereka akan berkorban harta mereka ke jalan Allah. Tapi kalau kita dah miskin, macam mana kita nak berkorban? Sila-sila kita bekerja lebih masa, terkorban kita. Ini dengan stroke haba. Kerja lebih-lebih. Bagaimana orang yang duduk dalam aircon, relax je, dia kaya, dia banyak harta, dia peniagaan. Maka dia kena korban hartanya untuk bantu orang yang bekerja sebagai gelandangan. Mereka kerja di tengah panas. Panas kerana untuk mendapat reda Allah dan rezeki yang halal dan tajiban. Eh, macam abang Rosidi ni, boleh dia ada dalam ekor atas bawah ekor. Eh, senyum saja Tapi ingat masa dekat dalam dunia ni ekor, besok dalam alam barzakh ada kati dia dekat ekor. Nah, itu tiba-tiba anda tanya. Bukan tuan saja, saya pun macam tu. Mudah-mudahan dekat bumi ini kita dapat ekor di dalam dalam barzakh lebih lagi. Wah. Jadi kalau kita begitu, mana kita nampak kebesaran Allah Subhanahu Allah bagikan dunia ini adalah sebagai tempat untuk berlatih dan menerima kejayaan, terima anugerah terima ijazah besok di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. daripada korban ini apa beda korban si, kab, si kabil tidak terima sedangkan korban si habil diterima Allah Subhanahu taala mengingatkan lagi bahawa sesungguhnya Allah menerima korban dia dengan orang-orang yang ikhlas. Orang ikhlas ni disebut dalam al-Quran al-mukhlisin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah eh sudah menuntun bila sebut ikhlas ini tidak dapat dibayang. Seorang kalau dia nak bagi contohnya nak bagi hadiah seratus ribu rumah tafiz ke rumah apa sekalipun dalam bab ikhlas ni mereka buat cek mock cek yang besar-besar dengan ini saya seikhlas hati menghadiahkan seratus ribu kepada mak tafiz ini orang pembuka tira tepuk perah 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 perah, perah. subhanallah habis tu tuan, tuan zero bukan zero tu hero zero only yang ini menunjukkan bahawa Allah SWT bukan nak lihat pada apa yang kamu beri tu, tetapi Allah nak lihat pada hati kamu. Kamu reda tak? Kamu jujur tak? Sebab tu bab yang kelas ini, perumpamaan ulama berikan, Saiko semut hitam. Dah lah semut hitam. Di atas batu hitam. Hitam legam. Dan di dalam gelap malam. Apa yang nampak, babe? Satu apa pun tak nampak. Itu menunjukkan ikhlas. Maksudnya ikhlas itu tak boleh dicakap. Tak boleh ditunjuk. Atas orang yang murid tanya. Ah, uh, Sad, kalau gitu kita cakap je dengan hati, ya, aku ikhlas nak pergi kau. Sesungguhnya Allah mendengar. Tak payah cakap, Allah dah tahu. Kalau kau cakap je lintasan, hilanglah ikhlas. Itu bukan ikhlas, tu namanya high class. Ruginya kita. Dia satu high class. Orang nak tunjuk tunjuk satu. Satu ikhlas, e education class. Yang ni, duduk dalam kelas pembelajaran macam ni. Satu lagi S class. Ha, saya suka tu, 250, Mercedes baru. S, S class. <laughs> itu es telah, ha, baru jadi suka tu, ha, es telah tu duduk empuk je, abang-abang pun suka kan, ha. ini menunjukkan bahawa ikhlas e itu tidak boleh dibayangkan, maka begitulah dengan habil, eh? habil benar-benar ikhlas, -benar e habil bagi yang terbaik, Sebab tu kalau kita nak sedekah, nak impak, benda yang baik, ya Ibu-ibu eh, yang dekat rumah tu banyak gelang. Ha. Yang nak bagi siapa ni? Ha, bagi yang gelang paling besar tu. Itu betul-betul ikhlas atau tak ikhlas? Eh, sayang pula dah bagi. Sebab sayang tu kita bagi. Besok kita akan menuai kebahagiaan dan anugerah dari Allah SWT. Di dalam surga nanti, mereka yang berkorban dengan ikhlas ni, terutama orang perempuan, Allah SWT berikan apa yang mereka suka di dalam dunia, maka Allah anugerahkan apa juga itu yang disuka di dalam surga, 100%. Dekat sini 1% saja ibu, di sana besok 100%, lebih-lebih lagi. Apabila dia masuk aja Allah SWT lah akan buka kebenaran dia. Wahai para isteri. Wahai para apa itu, wahai para pendamping bidadari. Lihatlah khazanahmu. Inilah hartamu. Ambillah sesuka hatimu. Mereka akan pakailah gelang. Ah, Berapakah tu dicerita dulu kita dekat dunia tak dapat suami kita tak dapat nak bagi payah besar janggut udang pun takkan ada. Kita pun pakai yang tebal-tebal ni Masya Allah bukan mah betul Zulian aja sedih hati eh. Tetapi dekat sana besok pior. mas ha, 999 bukan 999 lagi terus 1000 nilainya dan mereka ketika itu bila dah berjumpa dengan kawan-kawan mereka asbab dia korban tu di atas muka bumi ni dengan reba dengan ikhlas mereka lupa akan suami-suami mereka sedih betul itu. ya Allah ini aku dah jumpa dia dari aku dia lupakannya tapi Allah mengembirakan hati para suami sebab besok subhanallah tabarakallah Isterinya bukan satu ibu isterinya 40 orang setiap satu pintu. Akadilah berapa pintu? Ha. Jadi kalau tak dapat dekat dunia, tak apa. Rupanya, isteri-isteri ini -isteri besok. Sebab daripada korban ini, mereka dah masuk dalam surga Allah SWT. Lah. Mereka tak hiraukan benda lain. Maka Allah SWT buka pembendaraan. Setiap satu orang, satu pembendaraan. Ambillah gelang. Pada, pada pagi nak pakai gelang dekat leher, dekat tangan, dekat tak boleh pakailah. Dan mereka, sekali mereka pakai. Wajah mereka sekali lagi cantik. Sekali lagi mereka pakai cantik, secantik-cantiknya. Ada pun para suami, asbab daripada korban di atas muka bumi ini. Ini konsep korban bukan pada semelihan. Eh. Korban suami, isteri dalam membina rumah tangga untuk mendapat reda Allah. Melahirkan anak-anak yang reda dengan Allah. yakni ini imamun lil mutakin. hablana min azwajina wa zuritana kurata'in wa ja'na lil mutakina imama. Maknanya, Ya Allah, datangkan di kalangan kami lil mutaqi imam imam yang bertakwa di sisi Allah. Siapa? Kita melahirkan anak-anak kita menjadi imam, iaitu pemimpin yang mendapat rezeki Allah. Ah, itu sebab pengorbanan besar. Bagi lelaki pula, dia sedih, bila isteri dia tak kisah. Tetapi di dari ada 40 orang menunggu sesat satu pintu. Woi, Masya Allah. Setiap satu pintu dalam surga untuk orang mukmin berapa pintu? Jangan ditanya. Eh? Ha, ah. Allah SWT berikan keperluan kepada mereka. Dia mereka akan berjumpa dengan sahabat-sahabat mereka dulu. Masa dekat dalam dunia dulu. Dia tak ada kerja lain. Dia boring kat rumah. Dia pergi ngeteh. Haa, ngetih. Assalamualaikum, babe. Saya nak sedih. kita pergi ngeteh kat mana? Batu Pahal kat mana? Dekat tambak. Oh, pergi ngeteh. Makan sabedat. Maka begitulah dengan suami-suami mereka. Ah, sebab daripada korban ini, Allah SWT karuniakan kepada mereka tempat yang paling indah. Mereka ngetih daripada pagi sampai ke petang. Dan mereka dapat peluang, suami dan isteri dapat peluang paling nikmat adalah bertemu dengan Allah Subhanahu Taala. Rabbul Jalil dapat melihat wajah Rabbul Jalil Allah Subhanahu Taala yang maha agung, maha, pekasa, maha perkasa, maha perkasa, maha cantik. Inna jamil, wahua Allah jamil wa huwa yuhadul jamilun. Sesungguhnya Allah itu cantik dan Allah suka pada yang cantik. -cantik. Wahu akbar subhanallah tabarakallah. Dan sekali mereka di pagi-pagi hari itu, dapat melihat wajah Allah, pagi sekali petang sekali, lamanya ialah 500 ribu tahun subhanallah, tabarakallah hello babe, kita kerja 2 minit 5 minit pun tak ada kan, ini 500 ribu tahun, daripada pagi sampai ke tengah hari, mereka melihat wajah Allah, lalu mereka kembali ke tempat mereka, bersenang-senang setiap kali mereka pulang bertemu dengan isteri dan bidadari tambah cantik sekali dapat melihat wajah Allah, mukanya berseri-seri. Begitu dengan para isteri. Sebab itu dalam surga, dalam amal, para sufi mengatakan, janganlah kamu berdoa minta surganya Allah. Mewahan bidadari dari Allah. Tetapi kamu doalah minta al reda Allah untuk kita melihat wajah Allah SWT. Nah, Allahu Akbar. Bila kita dapat melihat wajah Allah, kita dapat memiliki Allah SWT di dalam jiwa kita sepenuhnya ingat akan Allah. Maka Allah Taala ingat akan kita. Masya Allah, bila kita macam ni lah, kita nak minang anak dari orang. Jangan pinang anak dari orang. Eh? Tanam pinang rapat-rapat, senang supaya senang puyuh berlari. Pinang-pinang tak dapat aku bawa kau lari. Eh, itu orang hajar namanya. Yang perempuan pula sayang uh, sayang selasih amabah. Buah buah berangan apung-apungan. Ah, sayang selasih hamba ah, lurukkan buah berangan apung-apungan sayang selasih hamba lurukan maknanya dia nak ikut abang dia sayang pada kekasih ingat eh buang mak buang saudara kerana kasih hamba lurukan itu rokan itu nama anak orang haja mak ada jaga kecil-kecil mak dia korban tetapi bila dia dah besar dia lupa dengan tanggungjawab dia mentaati perintah ibu eh setiap hari manusia berkorban ini Orang mu'in Allah SWT sediakan masanya satu hari dua kali. Lamanya 500,000 tahun dapat melihat raja Allah. Pagi 500,000 tahun. Maknanya subhanallah 1 juta sehari masih. La ilaha illallah. Sana ada jam ke bib? tak ada jam. Matahari tak ada, bulan pun tak ada. Apa macam mana? Ah ha, itu kiraan Allah Subhanahu taala lah. Sebab itu, orang mukmin yang faham konsep hidup di atas muka bumi, korban dengan apa saja yang Allah SWT berikan di atas muka bumi ini, mereka tidak akan buang masa, dikorbankan masa ini, masa yang berkualiti. Kerana apa? Dia nak meraih besok pahala di jannah. Allahu Akbar. Eh? Itu dalam bak korban. Bila kita lihat lagi. Daripada periksa korban ini tadi, Allah SWT menerima habil punya korban, lalu ditolak kabil punya korban. Ini menunjukkan betapa hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala mengasihi orang yang bertakwa. Eh? Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Peristiwa ini berlanjutan kepada peristiwa yang berlaku dalam pengorbanan Siti Hajar dan Nabi Ismail apabila Nabi Ismail diuji bersama dengan bondanya Siti Hajar apabila Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah SWT. Nabi Ibrahim ada dua isinya ketika itu. Eh? Yang pertama, Siti Sarah belum dapat anak lagi. Kemudian, Siti Hajar dah dapat anak ketika itu. Kemudian, ditinggalkan. Tak lama kemudian, Siti Sarah mengandung. Akan anaknya yang nama Ishak. itu yang kita katakan ketua kepada asalnya Bani Israel. Israel ini bukan Yahudi eh, beb. <laughs> Israel ini para nabi. Yahudi itu Zionis. Ah, kita selalu cakap Yahudi jahat, Yahudi jahat memang jahat. Israel jahat, Israel eh salah. Itu semua para nabi. Israel ini mereka yang berhijrah. Israel, mereka yang membantu. Ah, ini dia. Kadang-kadang kita tersalah eh benci Israel itu, Israel itu adalah golongan para Nabi. Dia ketuai oleh Nabi Isa AS, anaknya Nabi Ibrahim. Di dalam peristiwa bagaimana eh, sebagai ujian keimanan Nabi Ibrahim AS mendapat ilham dan mimpi baginda diperintah oleh Allah SWT untuk menyembeli anaknya Nabi Ismail. Ini rentetan daripada peristiwa dihantar. Tuan-tuan, dari di meja Allah sebatang kara anak dan ibu diletakkan di bumi bakah yang kering kontang, gersang tak ada air Tiada manusia pun yang lalu melainkan kafilah yang lalu daripada Mekah menuju ke Madinah atau daripada Syam menuju ke Madinah atas urusan bisnes perniagaan Allah nak uji bagaimana Siti Hajar punya pengorbanan diletakkan di situ dengan satu kemah anaknya dengan satu bijana lalu ditinggalkan. Ini ramai orang tak tahu. Ditinggalkan Nabi Ibrahim pergi ke mana ya? Ah, ha. Nabi Ibrahim balik ke Palestin ke? Tak. Ha. Nabi Ibrahim duduk di Mekah? Tak. Ha. Jordan? Apa tak lagi? Tuan-tuan tahu tak ke mana Nabi Ibrahim pergi? Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah SWT lah. datang ke bumi tenggara. Inilah dia. Bangsa Malau ni. Tapi datang ke sini. Tenggara ni. Bumi di sebelah timur. Yang orang Israel cari tak dapat-dapat. Akhirnya dapat. Sebab apa? Orang Islam yang buka cerita. Akhirnya inilah. Hampir pada hari kiamat. Dan dia datang ke sini. Dia berkahwin dengan isteri yang ketiga. Namanya Siti Kantora, Ibu kepada Bani Melayu. Jadi dalam dunia ni ada tiga bani. Bani Hashim melahirkan kaum Qurais eh ah ha. sementara daripada Nabi Ishaq melahirkan Bani Israel. sementara Siti Kantura melahirkan Bani Malayu Allah, Allah ini tersebut di dalam al-Quran eh kisah sejarah itulah ibu kita kalau gitu kita ni siapa rupanya kita ni adalah keturunan daripada Nabi Ibrahim sanadnya sebelah daripada Bani Melayu ah ha, eh sebab tu orang Melayu ni cerdik tau. Yang kata tak, tak cerdik. Mana tak botol tu di otor, boleh jadi kacang tuan-tuan. Makan kacang botol. Ikan tu Masya Allah punya keras parang. Dimakan dia tak lupa pun. Hebat dia. berseluruh je, Eh. Ha, jadi ini menunjukkan bahawa Allah SWT nak uji Nabi Ibrahim. Sepeninggalan Nabi Ibrahim beberapa tahun kemudian dihantarkan Nabi Ismail di situ dengan ibunya. Ibunya berlari daripada bukit yang nama sapah marwah. Sapah marwah terbanyak tujuh kali. Dia lagi je nak cari air. Cari air. Air, air dekat mana air nak cari air. Datang sana tengok tak ada. Tak ada. Datang sini tengok yang ada Fanta Morgana. Fanta Morgana pada pasir dia macam aa, bergelombang. Wap. Itu sebenarnya bukan air. Itu panas haba tu. Jadi dia tak dapat air. Dia pandang juga Ismail. Ismail nangis datang lagi. Sabah nak ibunya lari lagi. Begitulah dia berbukit sapah Marwah takdir Allah Subhanahu taala Jibril hadir ketika itu dengan perintah Allah Subhanahu taala ketika Ismail ha, di menangi tu diturunkan kaki dia tu dengan tumit ha gasak-gasak gasak pun nak menangis takdirnya sebenarnya itu adalah hentakan Jibril alaihissalatu wassalam masukan Ismail begitu kuat eh tak nak gerasang hentakan begitu asbabnya Daripada tapak kaki Nabi Ismail, keluarlah mata air. Bila dah keluar mata air, mak dia nampak. Masya Allah, Ismail, moya, moya kata Moya tu mak yang ni air. Ismail, ta'al. Zam, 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 alam, zam, zam. Maksudnya, kepung, kepung air ni. Kepung, kepung, kepung. Sebab tu namanya, air zam tu, air kepungan. Ha, ada kepung-kepung-kepung. Masya Allah, gembiranya. Lalu di situ, beberapa kabilah yang datang. Kabilah ni nampak daripada udara. Ni nampak burung-burung ni berterbangan lalu turun di kawasan bumi bakar. Kenapa dia turun ni? Rupanya di situ telah terbitnya mata air. Yang pertama, yang ni air zam-zam yang hulunya daripada surga. Ha, hulunya surga, dia punya hilirnya adalah dunia. Allahu Akbar. Eh, mineral yang paling tinggi adalah mineral zam-zam. Jadi penawar dan perawat. Eh, Allah Subhanahu Wa Taala yang mengurniakan. Walaupun dia dalam susah dan korban Siti Hajar ni, Allah Subhanahu Wa Taala berikan karunia. Ini anugerah. Tidak lain dan tidak bukan adalah sumber mata air Dan ketika itu ramailah kapilah yang datang menumpang Lalu bertanya, wahai Siti Hajar Bolehkah kami menetap di sini Membuat perkampungan di sini Sebab kami susah nak dapat air Maka kami akan jadikan tempat ini adalah Satu tempat transit kampung Akhirnya menjadi bandar untuk kami bersama-sama Maka Siti Hajar kata, ta'al, fadal, datanglah Kami lebih gembira Sejak bila dah ada perkampungan di situ tak lama kemudian Nabi Ibrahim pun balik. Yang ini yang tak tahan. Balik-balik dia nampak Ismail dah boleh berlari. Masya Allah. Eh, tuan-tuan, dah lah tinggalkan seorang-seorang. Duit tak ada ke kredit jauh sekali. Apa ditinggalkan, makanan tak ada pun oh, tak ada. Ini bantuan datang daripada kapilah-kapilah membawa makanan bantu. Mereka tahu ini adalah keluarganya Nabi Ibrahim itu pun dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala bila balik-balik saja eh pegang Ismail terus dicakap dekat sedia dia dia panggil Ismail dia tak cakap dengan sedia Ismail dia ya, ayah dia ayah dapat berita ayah dapat perintah dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk menyembelih kamu wahai Ismail apakah pandanganmu Nabi Ismail dah pandai cakap, Nah, Nabi Ismail kata of course lah ya yeah, never mind. Kalau ayah nak sembelih saya dengan perintah Allah, persilakan saya menurut perintah. Maka dia ambil tali, ambil pisau, lalu isteri tanya, "Wahai suamiku, nak dibawa ke mana anakmu itu? Sedangkan dia belum hilang lagi rindu dan aku juga terlalu rindu dengan engkau wahai suamiku." Ibrahim kata, "Wahai isteri yang kusayangi, sesungguhnya aku nampak menampak perintah supaya datang kemari untuk aku mengorbankan anakmu yang kau kasih ini. Aku nak bawa di tengah pada pasir. Aku nak gali. Masya Allah. Bila dia bawa situ, ibu dah lah lama tak jumpa. Balik-balik nak nyemelih apa? Barang kalau kita. Ha, ah, mau bergaduh kan. Tetapi Nabi Ismail ni dia kata, wahai ibu, jangan kau bimbang. Sesungguhnya ni perintah Allah aku mengikut ayah deku itu adalah perintah Allah menandakan kita di kalangan orang yang mutaqin orang bertakwa maka mengikutlah sidah jadi belakang dengan cucu anak ayah mak ya Allah ampunlah dia doa macam-macam anak adalah satu nak disembelih pula aduh ha, eh? inilah keturunan daripada nabi sallallahu alaihi salam daripada bangsa Quraisy eh? hebatnya betul-betul power ranger ni kuat ni Ah oh, ini kita panggil dia bionic woman. Ah oh, orang yang betul-betul energinya kuat. Super power. Bila dah sampai di situ, Nabi Ismail ni sama dengan ayah dia dok gali lagi lubang. Nak buat tak banyak meleh ni. Sambil bercucuran air mata, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim bercucuran air mata. Berpeluh-peluh. Siti Ayah petahlah lagi. Dah karamlah tu menangis. Digali tu, Lalu dia ambilkan kain, dilaplah pula ha, dari ayah, ayah dia. Wahai ayah dia, kamu penat, berpeluh, aku lapkan. Dia tak tahu lubang tu nak semedih di, nak masukkan di dalam lubang. Apabila dah siap saja semua, maka diikatlah tangan Ismail ke belakang. Lalu diletakkan di atas batu. Lalu diambil pisaunya. Dan dengan kena Allah, terus eh dengan nama Allah. Terus letak pisau tu Allahu akbar. inilah yang menjadi takajubnya bila kita tak ada kepada entah Allah, takwa kita dengan Allah Subhanahu Taala hilang rasa takut gundah gulana. Allah Subhanahu Taala menukarkan anaknya Ismail jadi hiris leher tu. Ismail dia je duduk dekat sebelah tepi senyum lagi lihat ayahnya. Rupanya yang disembelih itu diikat tangannya bukan Nyi Ismail tetapi Kibas. Tuan-tuan, Dan -tuan, dirahmati Allah, perempuan yang dimuliakan oleh Allah. Yang disembelih itu itulah Kibas, korbannya Habil. Allahu Akbar. Subhanallah, Maha Kasih, Maha Sayangnya Allah SWT. kepada hamba-Nya. Ini adalah merupakan satu anugerah satu karunia. Nak aja kita manusia ini supaya kita berkorban. Jangan sayang dengan harta benda yang ada atas muka bumi ini. Sebab besok Allah Ta'ala akan ganjarkan. Moga-moga kita akan dapat melihat besok kita akan bertemu dengan Nabi Ismail, Nabi Ibrahim dan Rasulullah SAW dalam jannah. Kita akan ditunjukkan dengan peristiwa apa yang berlaku. Ini nak ajar manusia. Supaya manusia taat dengan perintah Allah. Jangan lawan koki. Kita kalau lawan koki, tak dapat gaji. Babe. Dia rasa dini ni mulalah tak datang sehari. Aku potong gaji kau. Kau siapa? Aku siapa? Contoh. Begitu kita dengar Allah SWT. Allah akan potong nikmat yang ada pada kita. Kenapa? Kerana ketaatan kita berkurangan kepada Allah SWT. Tuan, Allah Ta'ala kata perintah. Atiullah wa ati Rasul wa ulil amri inkum. Allah Ta'ala akan perintah. Ta'ala kepada Allah, Ta'ala kepada Rasul dan pemimpin di kalangan kamu. Pemimpin mana? Pemimpin yang taat dengan perintah Allah. Saya lupa kalau pemimpin tulah lah, non, tak payahlah ikut. Memanglah kita jadi orang yang dijahannamkan oleh Allah SWT. Biasa daripada persiwa itu, maka apabila Siti Hajar melihat anaknya, eh, segabugah, maka Allah Subhanahu taala mengatakan bahawa kepada Ismail wahai Ismail sesungguhnya karunia Allah terletak di atas keluarga kita ini adalah amanah yang Allah Subhanahu taala berikan kepada ayahnya tetapi Allah Maha Kasih takkan Allah nak menzalimkan kamu kerana kamu adalah keturunan para anbiya wal mursalin Allahu akbar tak jadi jadi peristiwa itulah maka anak yang lahir daripada korban dia ada akikah. Betul. Anak yang lahir itu yang kecil itu maka haruslah eh maka ketika itu menjadi sunan muakkad ada kata mengatakan wajib akikahlah anakmu itu dengan biri-biri. Kalau lelaki dua. Ah, lelaki ada dua kan. Kalau perempuan satu. Maka disembelih. Kerana apa? Itu adalah bakti korbannya. Ini akikah itu tanda syukur kerana Allah SWT mengerunyakan anak. Jadi korban Nabi Ismail, Nabi Ibrahim S.A.W itu adalah tanda syukurnya dengan perintah Allah. Dan lahirnya Nabi Ismail itu tanda syukur kepada Allah SWT. Maka diadakan korban. Ataupun kalau kita buat yang kecil itu namanya akib. Subhanallah tabarakallah. Ini semua Allah nak ajar. Kadang-kadang kita ni ya Allah tanya, dah buat akikah ada abang? Belum. Kenapa? Dulu tak ada kambing. Habis ada apa? Ada unta pun tak ada. Yang ada apa? Saya ada ni hisanul Hadid Apa dia? kuda besi. Motor boleh korban tak boleh. Ini binatang ternakan. Ah, eh. Habis-habis tak ada, saya ada kambing seko. Sayanglah. Ah macam ni kalau nak sayang korban eh pada sayang. Sebab apa? Ada sengenah mengatakan bahawa binatang ternakan ini yang dikatakan korban itu dia ada bahagian-bahagian ni kan. Ha, satu ekor lembu, kerbau atau unta boleh dibagi kepada tujuh bahagian. Eh, adapun yang membuat korban itu ambillah eh satu bahagian je. Jangan banyak-banyak, sikit saja. Itu satu bahagian tu kalau besar tu kena bagi tujuh seelok-eloknya kalau kita dah korban ya tuan-tuan dan puan tak payah hirau lah. Tak payah ambil lah. Nanti kita ambil daging korban untuk makan orang lain. Eh? Yang itu lebih handsome lagi. Kenapa? Kita tanya betul-betul. Kita ikhlas. Aku tak ambil apa-apa Ini kadang-kadang nak korban. Ah, Pak Imam. Korban eh? Pak Imam, Pak Imam. Itu bak tu saya yang punya eh. Yang suka. Bah, itu tulang tengkok. Ah, saya nak. Ini batang bina apa benda korban macam tu semua dia hendak ha? sabarlah nanti dah ada bahagian lain kita mintalah sikitlah tu bahagian tu Eh, ha? itu dalam sekilo okeylah berapa ramai lagi orang yang tak pernah makan daging selama setahun kita ni sampai gaul makan daging aja Akbar. tu Tukar ketukarlah makan benda lain kan ikan ke apa ke ha jadi sebab korban itu tanda ikhlasnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala Allahu Akbar. Eh, eh korban ini bila dia ada semula itu bagi dibagi-bagikan daging itu kepada mereka yang sampai bahagian. Eh, yang inilah dia. Eh? ketika kambing tu subhanallah tabarakallah. Eh, bagilah. Sebab itu daripada perisi korban dan ataupun udiyah atau akikah ni sendiri ketika baginda Nabi SAW membawa para sahabat daripada Madin, Mekah ke Madinah dalam hijrah yang pertama, seramai 400 orang. Orang-orang mukmin ketika kita taat dengan perintah Allah. Bawa ke Madinah dengan keadaan selai sepinggang. Tinggalkan harta, anak, isteri, kemewahan tinggal. Kerana menurut perintah Allah SWT untuk hijrah. Itu kalau nak hebat, kena hijrah lah. Eh? Tapi kalau kerja dalam setahun nasi ijrah tak bergaji, tak confirm kita ya. Agak-agak 10 tahun saya nak ijrah lah. Ijrah ma, di pakman lain. Naik lagi pangkat atau naik ambil rasa kita dapat pengalaman. Selama kita bekerja, kata 30 tahun, kita dah duduk dekat 10 section. Tukar, tukar, tukar. Kenapa? Pengalaman itu penting. Ya, Bukan uh, ditukarkan kerana buat pegangan. Eh? Tak, kita nak cuba sesuatu yang baru. Ha? Ini dalam hijrah dalam bentuk kerja. Adapun bila para sahabat ini mengikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam meninggalkan harta anak dan ternakan, mereka pergi selai pinggang. Tuan-tuan, kalau pergi dengan jubah yang selai, dengan ridak yang ada, tuan dengan pakaian, satu hari itulah pakai itu, mandi salin, mandi salin. Kalau dah sampai sebulan, agak-agak macam mana? Bau jangan ceritalah. lah. Eh? Tapi tempat kering ni tak ada berbau. Tapi lama-lama baju mereka ni lusuh tuan-tuan. Ini nak kabarkan bahawa daripada korban ni, eh daripada korban ternak kan ni rupanya ada peristiwa di sebaliknya. ketika kami belajar di UTechm dulu kita ambil ibrah daripada pengajaran ni bagaimana sirah baju bulu tu yang dia nama tasau. Sauf itu baju bulu. Jadi apabila sahabat ni mengikut bagi Nabi Musa al-Salam setelah 6 bulan 7 bulan baju dia tak ada tuan-tuan tiba pula ketika tu musim Aidil Adha udhi ramai orang buat korban. Maka para sahabat ni ada inisiatif berbincang dengan Nabi ya Rasulullah kami tidak punya sumber tak ada punya pakaian. Apakah boleh kami menjadikan binatang ternakan ini-ini sebagai pakaian kami? Nabi Muhammad kata bahkan ah ha, pandalah ikutlah kreativiti kamu ha, kamu boleh buat. Maka disembelih binatang korban eh dan ni kambing. Dia dah potong kambing tu daripada belah perut atas, kemudian dipotong sebelah kanan, kiri tangan tu kan? Jadi dia bila benda buka tu, dibuang lemak dekat dalam tu, dikikis. Dah jadi belulang, kemudian dia jemur dengan kulit biri-biri yang budu tebal tu, lalu mereka pakai. Itulah peristiwa ves pertama dalam sejarah Islam. Rupanya para sahabat dah diperkenalkan dengan ves. Orang putih pula datang, orang Perancis datang, orang Barat pun datang. Oh, baguslah orang Melayu punya ves, aku pun buat ves. Dia pakai ves, tapi dia pakai bow. Bodoh namanya tu kan. Dah lah panah-panah buta pekebur lagi. Tapi orang Islam pakai tu kenapa? Tidak ada pakaian. Itu dia namanya soft. Yang ni baju bulu yang lembut. Allahu Akbar. Tapi kalau ada hari ini ya, Masya Allah orang pakai baju bulu tebal tu, orang balik daripada Eskimo kan. Oh, itu orang kaya, babe. Itu tu 100000 harganya. Kalau ada hari ni kan, ha, jangan pakai kulit rimau pula. Ha, oh harga nanti kena kerja dengan perhiditan kan. Ha, tapi pakaian itu, itu menunjukkan. Ibrah daripada pengorbanan itu sendiri. Ini menunjukkan bahawa korbannya itu diterima oleh Allah SWT. Dan di hujung korban itu sendiri, umrah, apa dia umrah? Umrah adalah persediaan untuk membersihkan diri. Betul. Kita itu daripada Ramadan. Ramadan itu adalah satu institusi bagaimana Allah SWT nak jadikan Ramadan itu panas, membakar nafsu manusia. Kemudian bila dah bakar, dimasukkan dalam adil fitri. Yang ni fitrah. Dah bakar tu bersih, dah clear. Dah clear tu buat apa pula? Allah SWT panggil dengan panggilan haji untuk kamu buat persiapan dengan umrah. Dah siap umrah tu, umrah itu persediaan haji kecil namanya. Kita dah menyerah diri kepada Allah taala. Sementara korban itu, udhiyah itu, haji itu adalah menyerah diri kepada Allah Subhanahuwataala. Eh. Allahu akbar bila kita dah serah diri kepada Allah taala, Sebab tu orang dulu kata kalau nak pergi haji ni kau ni nak pergi mati ni. Tak apa, apa. Memanglah nak pergi mati. Bukan nak bunuh diri. Maknanya kami dah serah segala-galanya kepada Allah SWT setelah kami cukupkan rukun Islam kami yang kelima. Sebab itu dikata, pergi haji kepada mereka tak adalah wajib dan menjadi kepaduan ke atas mereka yang berkemampuan. Betul. Aman perjalanan, ada harta, ada harta yang ditinggalkan untuk keluarga, dah bersih hutang piutang tak ada hutang, pergilah. Kerana pergi sana sebenarnya menuju jalan kembali kepada Allah SWT. Berapa ramai sahabat-sahabat kita pergi sana meninggal dunia. Alhamdulillah rezeki pada mereka. Ayahanda saya meninggal dunia tahun 1990 pergi haji. Hari yang keempat masuk ke Mekah untuk ziarah tinggal dua hari lagi untuk hukum di Arafah. Allah SWT panggil dia. Dia beritahu saya. Ha, nanti abah rasa macam berat ya tiada abah nak abah pergi abah tinggalkan hari tu sendiri kamu uruskanlah abah rasa macam abah tak nak balik kalau dia peluang balik pun abah tak nak balik rupanya betul dia tak balik Allah Allah tak lebih dia eh pada siapa yang mati di bumi Makkah atau Madinah mereka tu dah hampir dengan pada masya-Allah kita tak tahu biarlah kita mati dalam keadaan Allah redha. Batu kalau mati di situ ke kan di situ. Tak payah nak bawa balik jauh-jauh. Kenapa? Menzalimi si mati. Eh? Oh, kalau mati dekat batu pahat, ah, dekat minyak beku, beku lah kat situ. Di kebumi lah. Tak payah nak bawa ke putera jaya. Apa barang kan? Ha, jangan dihijrahkan. Kenapa? Di mana-mana pun kita mati, di situlah tempatnya. Sebab malaikat dah menunggu. Tanah kita dah di situ. Eh, dia pun tanda kita welcome, selamat datang, selamat datang, sama akan masuk ke alam baru. Eh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, waktu dia dia tengah lah, tinggal dua minit lagi lah Cik Rosidi. Eh, kita sampai lepas setengah kan. Saya ya, cakap, ya. saya rasa baru macam 5 minit saja. Ha, <tuh> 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 tak habis pun kitab saya. <tuh> ya Allah, Ya Rahman, ini ibarat daripada Allah. Baik. Dalam waktu berkorban tu, hadirlah. Kalau boleh, anak isteri siapa korban lihatlah binatang yang disembelih dikorbankan. Kerana apa? Itu menjadi sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam apa boleh lihat. Dan ingat ni ayat yang pertama ini diterangkan Allah tidak menerima daging, Allah tak terima tulang, bulu, daging, darah semua Allah tak terima. Yang Allah SWT terima adalah keikhlasanmu berkorban lillahi ta'ala. Eh, mudah-mudahan dengan sedikit info yang kita kongsikan dah siap korban tu. Allah Subhanahu taala panggil lagi. Ayat tu disebut. Labbaikallahu ma labbaik. Labbaik la syarika lak. Eh, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika Ya Allah. Rindunya barang saya pada pagi hari dia pergi umrah bila sebut je ya labbaikallah bercucuran air mata nampak di hadapan kita Kaabah Baitullah nampak di hadapan kita makam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam selawat sekali Allah Subhanahu wa ta'ala berselawat kepada kita dan nabi pun menjawab eh hari Jumaat ni perbanyakkan selawat itu adalah korban kita cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tanda rindu dendam kita kepada baginda sebab baginda lah hajat kita macam-macam eh Nabi kata jangan ikut aku. Nabi tak suruh ikut dia. Tetapi Nabi kata ikutlah sunnahku. Faman ya'mal bisunnati Falaisa minni. Eh, Nabi kata barang siapa yang tidak menyukai sunnahku maka dia bukan dari kalangan aku. Bagi orang bujang kena korbankan wang ringgit cari mahu cepat-cepat kahwin kerana itu adalah sunnah Nabi. Kalau tak kahwin rugi itulah surga dunia. Masya Allah. Kawin. Ha, Kalau tak ada jodoh, tak sedih. Dalam itisnya ramai yang tak berumah tangga. Ramai yang punya. Cari-cari cari, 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 cari Allah. Ibu-ibu ha, yang dari Mata Allah. Nanti Cik Rosli nampak ada cat tu. Kalau ada soalan ada apa, nak ada kongsi nanti saya jawab. Saya tak boleh nak ni. Pakai handphone ni kecil sangat. Ya saya. Cuma saya ingin uh, nak minta tolong Ustaz untuk bacakan doa. Sebab ada kita punya ahli rakan-rakan kita. Umi Salwa akan nak pergi haji. Allah, Haa, Allah jadi Allah Allah. ada dua orang atas saya yang daripada itisan yang ah. haji minggu depan. Jadi itulah. Bumi Nabi Nabi. Salwa dengan Puan Nora. Dengan hey, Puan Nora. Nabi. Dengan Puan Nora. Alhamdulillah. Inilah dinamakan Duyufur Rahman. Dia menjadi tetamu Allah SWT. Bergembira lah antum. Eh? Dan nanti sampai di sana, sampaikan salam kami di itisan ini kepada baginda Nabi SAW. Belum sampai lagi, Nabi dah jawab. Eh, sampai ke sana, bawa Assalamualaikum ya Rasulullah. Kami membawa salam daripada sahabat-sahabat kami di kisah mudah-mudahan. Mereka juga dapat datang ke bumi para ambiak dan juga baik Allah. Eh? Ha, InsyaAllah, insyaAllah. Nanti di akhir solat ini kita akan baca penua. No uh, hadirin hadirat yang ada Allah. Di kesempatan yang ada ini, mana-mana yang tidak cukup uang di satu bahagian tu, dari satu itu bagi tujuh kan? Kami pernah buat. Kami tak cukup duit. Nak dapatkan tujuh atau lapan kata, tu, tak dapat. Kami ada seratus. Open satu bahagian tu, eh? Satu bahagian tu, kita kongsi lagi dengan kawan-kawan kita, dengan anak-anak kita. Dapatkan jadi tujuh ratus. Kita masukkan untuk satu bahagian. Allah tak lihat berapa banyak bahagian yang kau ambil. Tetapi apakah pengorbanan. Kalau kita mampu seratus je, joinlah sekali dapat juga banyak. Allah Taala tu maha luas limpah rahmatnya. Allahu akbar. Jadi kesempatan yang ada buatlah korban. Ataupun dah tak dapat juga waktu orang buat udiah korban tu datanglah tolong lapah-lapahkan daging, tolong bagi-bagikan, tolong timbang itu pun dikira kamu juga berkorban. Eh? Jangan dia kata, aku tak boleh nak buat lah korban ni. Hmm, aku tak ada. Aku nengok aja malu. Eh, jangan. Ibadah jangan malu. Barang siapa yang terlibat dengan korban, apa juga. Tukang jual, tukang beli, tukang semeli, tukang lapar, tukang timbang, tukang edar. Ujungnya tukang makan. Maka dia pun termasuk di dalam kumpulan orang-orang yang dikira sama-sama korban. <tuh> InsyaAllah kita doa. Semoga, Puan apa tadi? Puan ada, Umi. Ada kat chat. Nama dia uh, Puan Umi Salwa. Puan Nora dan Encik Muhammad. Tiga orang. Alhamdulillah. Dua, ni, Dua orang ni. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala isyrafil anbiya'i wal marussalin. Wa ala alihi wa sahbihi Amin. Ayu ya kayyum ya azim ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat ini akan datang bertemu-Mu ya Allah. Mudahkan urusan mereka ya Allah. Mudahkan urusan haji mereka ya Allah. Mudahkan urusan harta mereka, Ya Allah. Yang mereka tinggalkan keluarga yang tinggal, cukupkanlah nafkah bagi mereka yang ditinggalkan. Ya Allah, kami bersama-sama di itisat ini, Ya Allah. Bermohon kepadamu, Ya Allah. Moga kali ini kami tidak dapat pergi di lain waktu. Engkau berikan peluang seluruhnya kepada kami, Ya Allah. Sesungguhnya menjadi duyufurrahman rahman, yakni tetamu, Ya Allah. Adalah dengan kehendakmu, panggilanmu. Ramai di kalangan kami yang punya uang, Ya Allah. Tetapi kesihatan tidak menjaminkan. Ramai yang punya kesihatan, segabuga, Ya Allah. Keuangan tidak menjaminkan. Ramai hmm. yang punya segala-galanya. Tetapi tanggungjawab dengan anak-anak kecil mereka tak boleh tinggalkan. Ya hmm. Allah, sesungguhnya pengorbanan ini adalah hakmu, milikmu, Ya Allah. Segala-galanya serahkan kepadamu kami sebagai hamba yang dahmi ini umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kami serahkan diri kami keluarga kami dengan urusanmu ya Allah mereka yang datang membawa korban mereka yang datang menziarahimu ya Allah sesungguhnya mereka membawa juga hasrat kami sahabat-sahabat di -sahabat ini untuk sama-sama di dalam korban dan udhiyah kali ini ya Allah Allahumma. La labaik labaika la syarika innal hamda wa ni'mata laka la ya allah terimalah doa kami ya allah di penghujung adil adha ini ya allah di penghujung-penghujung ini ya allah kami masih lagi berkesempatan untuk berdoa kepadamu ya allah moga tetamu-tetamu doyufur rahman yang datang berjuta-juta dari seluruh dunia daripada umat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka diterima ibadah mereka ya Allah menjadi haji yang mabrur insyaallah semua mereka tercatat namanya di dalam jannahmu ya Allah sebagai orang yang berkorban harta nyawa wang ringgit kesempatan kemewahan semata-mata untuk berziarah ke rumahmu ya Allah dan berziarah kepada bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam salawat dan salam ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, kami juga memohon keampunan kepadamu ya Allah. Di kalangan kami ya Allah daripada CEO CEO sampailah kepada pekerja yang di bawahan ya Allah. Mereka berhibat di dalam iktisad, berikan keampunan kepada mereka ya Allah. Dapat rezeki yang halal dan taiban kepada mereka ya Allah. Kepada semua MD, kepada semua semua pemimpin-pemimpin di kalangan mereka ya Allah Berikan kemudahan Dapatkan rezeki yang banyak Yang halalan taiban Asbab daripadanya Supaya mereka dapat membuat korban di tahun hadapan Dan dapat menunaikan fardu haji ya Allah Ya Allah Dunia semakin penghujung ya Allah Berikan kesempatan kepada kami, Ya Allah, untuk menunaikan fardu haji ini, Ya Allah. Ampunkan dosa kami, Ya Allah. Jadikan rezeki yang kami dapat ni halal dan taiban, Ya Allah. Jangan kau hisap rezeki kami ini dengan hisap yang terlalu buruk. Berilah keringanan, berikan kepengampunan. Ya Allah, engkau ampukan dosa mereka yang duduk di dalam radu tijana ini. Bagi mereka yang tidak berkesempatan, kesempatan, mereka boleh melihat melalui YouTube dan sebagainya. Mereka dapat mengikuti majlis ilmu dengan redamu, Ya Allah. Sesungguhnya ini adalah adil berahmu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayu, Ya Kayyum, Ya Azim, Ya Rabbal Alamin. Wa bilahi taufiq wa lihidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kifarah. بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصلوا الحق الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمدك لا إله أنت سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمدك أشهد سبحان الله وبحمده سبحان الله لا Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Asbad Ustaz. Ya, bang, bang. terima kasih. Pak. Terima kasih. Ya, sama-sama insya-Allah. Nanti ya, kita sama-sama buat pakej si isi zat pergi haji. Ah, bang, bang sendiri. <laughs> ya Allah, kita chatter lah. Takkan tuang buat tu dia dia dia. Dia. Ha? Nanti kita pada ah. awal. Kemudian di awal. Jadi sekarang dah menabung. Sebulan seribu simpan. Cukup aja okay. eh. Cukup sepuluh bulan dah ada sepuluh ribu. Ah, kena <laughs> dua tahun. Masya Allah. Dua puluh ribu deh. Fikir dua puluh ribu cukup. Eh, cara sedih kita punya turis guide nanti. <laughs> masi, masi. Ya, Allah. Terima kasih. Terima kasih. bagi-bagi sahabat yang masi. dapat menjadi do you for Rahman sampaikan sekali lagi salam kami kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Jangan lupa ziarah makam para sahabat, para habaib untuk mendapat apa? Mendapat tabarukan, keberkahan eh. Jangan ikut orang oh, Wahabi, Wahabi tak suka pergi kubur, tapi lama-lama dia masuk kubur juga. Pergilah ikut sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan salam kami kepada para habaib keturunan Rasulullah sallallahu kita jumpa di lain kesempatan untuk itu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih semua. Terima kasih. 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 Kali dapat sebiji korma pun tak apa. Kita nak buat bening. <laughs> korma ajwa. <laughs> korma korma. Ha ah, ni saya <laughs> korma ajwa. ah, nanti kita tanam kat sini ya. Allah. Eh ada sahabat kita yang tanam ajwa. Ni eh, hidup mai Kelantan. Subhanallah wa ta'ala. Eh, Allah. Terima kasih. Okey bye. Ha. Ah. Abang bad dah besar korma kat belakang rumah tinggal petik aje. Allahu akbar. <laughs> Subhanallah. Insya-Allah. Korma <laughs> Malaysia lah korma Malaysia. Ya, yeah, ya. Yeah. Kau Kalau rumah Malaysia banyak. Kalau pun depan rumah saya buat dia tu. Tapi tak. <laughs> okay, saya terasa dia Okay. okay.